mereka bukan nabi, bukan rasul, tapi mereka sedang menjalankan tugas nabi yang diperintahkan kepada mereka di dalam menjalankan tugasan agama. Wa hakadha, kemudahan dan perlindungan serta pertolongan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah bila mana berkehendak kepada seorang hamba yang mendapat riayah dari Allah dalam menjalankan amanah daripada Allah Subhanahu wa taala, akan ditundukkan segala sesuatu. Termasuk angin pun boleh ditundukkan, termasuk lautan pun boleh ditundukkan, sehingga ikut apa yang diinginkan oleh hamba Allah tersebut. Bukankah dalam peristiwa peperangan yang dihadiri oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ketika baginda Rasulullah mengutuskan kaum muslimin untuk menjalankan tugasan amanah dalam memungut jizyah atau dalam satu peperangan, di mana diperlukan di situ untuk menyeberangi lautan, dan menyeberangi lautan diperlukan perahu. Masa itu tak ada perahu, maka pemimpin daripada kaum muslimin waktu itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kita ini sedang menjalankan tugas dan kena menyeberang lautan dan tak ada perahu. Seperti mana engkau jadikan laut ini boleh ditundukkan oleh Nabi Musa sehingga boleh terbelah menjadi dua untuk menjadi laluan, maka jadikanlah ini bahagian daripada laluan. Maka digerakkan kuda bersama dengan tentera untuk menyeberangi lautan, masuk ke dalam lautan. Maka pijakan kaki kuda di tepi pantai, ketika memijakkan kakinya ke air, maka air itu walaupun nampak mengalir dan cair, tapi pijakan kaki kuda itu macam memijak kepada batu yang kuat, sehingga kuda berjalan di atas lautan tidak tenggelam. Demikian diceritakan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ketika menyeberangi lautan, di atas lautan tidak tenggelam pun, tidak basah pun, bahkan ada barang mereka yang jatuh diambil balik tak basah pun juga. Ini satu keajaiban luar biasa yang ditunjuk oleh Allah kepada orang-orang. Mereka bukan nabi, bukan rasul, tapi mereka sedang menjalankan tugas nabi yang diperintahkan kepada mereka di dalam menjalankan tugasan agama. Wa hakadha, kemudahan dan perlindungan serta pertolongan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Safinah maula Rasulullah, salah seorang bernama Safinah, yakni seorang yang berkhidmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, pernah dalam satu kelompok bersama dengan kaum muslimin diarahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke satu kawasan yang pada waktu itu menaiki bahtera, yakni menaiki perahu besar bersama dengan tentera-tentera yang lain. Di tengah-tengah perjalanan dihentam oleh ombak sehingga perahunya pecah. Perahu pecah, masing-masing daripada kaum muslimin mengambil daripada pecahan papan-papan kayu untuk menyelamatkan diri, yang akhirnya sampai ke tepian, ke tepi pantai. Sampai di tepi pantai ada seekor singa yang sedang menunggu. Orang bilang selamat daripada mulut buaya masuk mulut harimau atau sebaliknya. Falhasil berhadapan dengan kondisi seperti itu, maka Safinah maula Rasulullah menghampiri kepada harimau tadi, atau kepada singa tadi, mengatakan, ya Abul Harith, wahai Abul Harith, saya ini adalah Safinah, pembantunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami diutus oleh Rasulullah untuk menjalankan satu tugasan, dan kami menaiki bahtera dan perahu. Kemudian tengah-tengah perjalanan ombak menghantam perahu kami, dan kami bergantung dengan papan-papan sisa perahu itu sehingga sampai ke wilayah kamu ini. Maka tunjukkanlah perjalanan kami ini, semoga Allah merahmati kamu. Dia cerita kepada singa. Memperkenalkan dirinya siapa, kemudian bagi tahu tugasannya, kemudian bagi tahu perjalanan kena hantam ombak. Subhanallah, singa tu dengar,
Ya, kadang-kadang kita melihat binatang ini tak erti apa-apa, tapi kadang-kadang pun bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim diceritakan oleh Allah tentang burung hudhud yang membawa suratnya Nabi Sulaiman. Ya, ada dialog dengan Nabi Sulaiman. Katanya Nabi mengatakan kepada Nabi Sulaiman, aku datang daripada satu negeri yang dipimpin oleh seorang perempuan yang menyembah selain Allah Subhanahu wa taala, yang menyembah matahari. Kata Nabi Sulaiman, bawa aku nak tes dulu kamu ini benar atau tipu dalam khabar yang kamu sampaikan. Nabi Sulaiman pun juga mengambil bersikap berhati-hati ketika mendengarkan khabar. Ketika dapat khabar berhati-hati, walaupun masa itu tak ada WhatsApp, walaupun tak ada Twitter, tak ada Facebook masa. Hatta yang membawa khabar ini makhluk yang tak punya naluri untuk berdusta pun, burung hudhud. Sananzur, aku nak tengok dulu kau berita ini betul atau tidak. Asadaqta am kunta minal kadhibin. Idhhab bi kitabi hadha, bawa suratku ini, kata Nabi Sulaiman. Dibawa surat oleh burung hudhud pergi ke Yaman. Campakkan surat tadi kepada siapa? Kepada Ratu Balqis. Burung hudhud tembak di atas itu. Ratu Balqis dan juga menteri-menterinya buat musyawarat dan meeting. Burung hudhud tembak, dengarkan. Apa mereka punya hasil meeting? Burung hudhud bagi tahu kepada Nabi Sulaiman. Ya, sebahagian daripada mereka binatang-binatang yang nampaknya kita tidak dapat berinteraksi langsung, namun Allah Subhanahu wa taala menjadikan kepada mereka dapat memahami apa yang dilakukan oleh manusia. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam onta mengadu dan mengeluh kepada baginda Rasulullah dengan tugasan yang berat dan makanan yang sedikit. Onta menangis di hadapan Nabi Muhammad. Kata baginda Rasulullah sambil mengusap onta tadi, ditanya, siapa tuan pemilik onta ini? Kata sahabat, ana ya Rasulullah. Kata Nabi, ini onta mengeluh dan mengadu, tugasannya berat dan makanan diberikan sedikit. Onta pun ada perasaan juga. Wahakadha, kita diajar dalam berinteraksi dengan alam ini, membaca alam ini dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku kepada para anbiya dan juga para rasul, untuk didedahkan kepada kita bahwasanya mereka makhluk-makhluk ini mempunyai hubungan tersendiri dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita tidak mengetahui hakikat perhubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala, melainkan setelah diberitahukan oleh nabi dan juga oleh rasul.